Selepas 6 tahun berlanjutan, Balu Allahyarham Tan Sri Dr. Jamaluddin Jarjis, Puan Sri Dr. Kalsom Ismail bersama 4 anak dan ibu mentua, akhirnya bersetuju untuk menyelesaikan kemelut tuntutan harta sepencarian lebih RM2.1 bilion secara baik di Mahkamah Tinggi Syariah Wilayah Persekutuan pada Rabu. 4 anak Kalsom iaitu Ikwan Hafiz, Nur Anis, Nurul Alia dan Nur Adillah, sementara ibu mentuanya, Aminah Abdullah, selaku difendan pertama hingga kelima. Peguam Syar'i, Nur Hidayah A. Bakar, yang mewakili ibu Jamaluddin, Aminah, berkata demikian selepas prosiding kes itu dijalankan secara tertutup di hadapan Hakim Syar'i, Abu Sufyan Abu Yaziz. Beliau berkata, semua pihak bersetuju menyelesaikan kes, namun terma-terma penyelesaian yang terkandung dalam penghakiman persetujuan tidak dapat didedahkan. Ia membabitkan harta sepencarian termasuk 20 hartanah di Malaysia, Amerika Syarikat dan Arab Saudi serta saham dalam beberapa syarikat tempatan. Sementara itu, ditanya mengenai hubungan antara Kalsom selaku plaintif dengan semua defendan, Nur Hidayah berkata, ukhuwah antara mereka adalah sangat baik. Mama.